Kereta banjir, macam mana kau nak kenal kereta banjir? Perhati banyak-banyak. Jadi ramai Yuska-Yuska kat luar sana mungkin marah kat saya. Marahlah, tak kau lah nak marah kan. Yang penting kau semua mesti tahu bagaimana nak mengenali kereta banjir. Sekarang kereta banjir paling utama saya bagi tahu, kalau kau tengok, kau kena tengok seat belt ni. Seat belt. Jom kita tengok seat belt dia. Macam mana kita nak mengenali kereta banjir ni? Seat belt ni, Bek, dia hitam kan? Kau tengok hitam, cantik tak? Tengok. Cantik tak? Tengok. Look yang fresh. Kenapa malu? Video tu. Okey, kita tengok, Bek. Seat belt ni, kalau kau tarik habis, Bek, kau tarik habis kan? Dia panjang, Bek, sampai terkeluar, Bek. Tarik sampai boleh keluar lagi ni. Aku boleh tarik lagi ni, malah nak tarik kan. Boleh tarik lagi ni sampai keluar dia boleh pergi, Bek. Jadi anda kena tengok kat sini, Bek. Kalau sekiranya sini macam air liur basi, Bek. Kalau ada lah, ni tak ada air liur basi. Dia seat belt ni susah nak cuci, Bek. Kalau masuk air kan, kalau kau tenggelam air 2 hari, 1 hari, dia akan jadi macam banjir. Dia akan jadi macam air liur basi. Air liur basi isteri kau tu. Air liur basi dia isteri kau. Jadi apabila kita lepas seat belt ni, dia akan turun bawah, Bek. Dia turun bawah, dia akan ada kat sini. Jadi sekiranya banjir tu, kereta kau tenggelam sampai kat sini, Bek, air sampai kat sini, kena seat apa semua, yang ni boleh cuci, semua boleh cuci. Bek, seat belt saja banyak orang tak perasan macam mana nak cuci. Dan dia susah nak cuci. Dan orang tak check, Bek. Orang tak check. Orang tarik kan, okay, pakai seat belt, pakai sekat tu je. Sedangkan boleh tarik jauh lagi ni. Boleh tarik lagi ni, Bek. Boleh tarik lagi, Bek. Panjang. Kalau yang tu yang pertama. Kalau kata seat belt ni dia cuci, sekarang seat belt banyak tau. Kiri, kanan, belakang, depan. Jom kita tengok seat belt. Sini pun ada seat belt, Bek. Maknanya kalau tenggelam belakang, tenggelam depan, boleh tarik, Bek. Kau tengok air liur basi dekat sini, maknanya kereta tu sah banjir, Bek. Jadi kau janganlah marah kau Yuska tu. Kau cakap kau tak nak lah. Kau tak nak kereta ni lah, ada kereta lain tak? Dia macam tu. Sama. Feedback orang tak perasan. Yang ni rahsia, betul-betul rahsia. 28 tahun, Bek. Aku tengok, aku tahu. Feedback tu memang tenggelam. Dan tak ada orang tukar feedback. Mana nak tukar feedback? Tak ada spare part feedback. Dia pakai feedback tu je. Paling tidak dia gonyoh dengan buh gigi je. Kau tengok, kita minum dulu.